Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pesan dekat kita. Malam ni sebelum tuan-tuan tidur, tuan-tuan berusahalah, cubalah. Saya dan tuan-tuan cuba baca tahlil 100 kali. Tahlil lepas sembahyang aja tuan-tuan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa janji Sayyidina Rasul? Nabi kata apa? Siapa yang sebelum tidur baca 100 kali, Allah akan ampunkan dosa dia walaupun sebanyak buih di laut. Sayang Allah dekat kita tempat.